Dia rasa nikmat dengan kuasa yang dia ada. Dia boleh daruratkan negara. Bila dia rasa kursi dia tak selamat, macam mana nak selamat tuan-tuan? Dia diangkat menjadi Perdana Menteri oleh 114 orang yang buat kerajaan pintu belakang. Ingat lagi tuan-tuan, 114 orang ini, kerajaan ini stabil ataupun tidak? Tak stabil. Bila orang nak buat undi tak percaya, bila tak puas hati dengan dia, cepat-cepat dia buat darurat. Kenapa dia buat darurat? Kerana dia nak elakkan daripada kerajaan tumbang. Tetapi ketika itu sesudah rakyat kita menderita, ramai di antara kawan-kawan kita nak hidangkan nasi, nak hidangkan lauk pada anak-beranak mereka pun tak boleh. Betul tak betul? Ramai yang hilang pekerjaan, ramai yang jatuh susah. Kita di lockdown bukan 2 minggu seperti negara-negara lain, bukan 1 bulan seperti negara-negara tertentu, tetapi kita di lockdown tuan-tuan 18 bulan, sekejap buka, sekejap tutup, sekejap buka, sekejap tutup, sehingga ada yang mengharapkan duit KWSP untuk memulakan semula perniagaan bila bisnes dibuka balik. Sehingga ada bila duit yang dipinjam daripada, yang dikeluarkan daripada KWSP tidak mencukupi, mereka terpaksa pinjam dengan Along. Bila dah mula berniaga, dah cantik sesedara, tiba-tiba lockdown balik. Sekejap PKP, sekejap PKPD, sekejap PKPP. Akhirnya tuan-tuan, duit yang dipinjam dengan Along tak boleh dibayar sesedara. Bila Along kejar, sesedara, ramai yang takut dengan Along, ramai yang tak boleh tahan dengan Simbah Cat, ramai yang tak boleh tahan dengan ancaman Along. Sesedara, zaman pemerintahan Muhyiddin Yassin, Malaysia berada dalam zaman kegelapan kerana 143% tuan-tuan peningkatan jumlah orang yang bunuh diri. Tuan-tuan masih ingat ataupun tidak? Hari ini dia kata kerajaan ini gagal, gagal kepala otak dia. Dia lupa zaman dia. Bukan kerajaan gagal, rakyat sengsara. Betul tak betul tuan? Barisan Nasional, pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan, hadirin hadirat yang saya kasih sekalian. Malam ni saudara, kita nak gegarkan bumi permatang Pau ini, boleh? Yeah. Saya nak tengok orang UMNO boleh tak laungkan Pakatan Harapan. Kita nak tengok pula Pakatan Harapan boleh tak laungkan Barisan Nasional. Barisan! Belum boleh lagi tuan-tuan. Kena praktis ni lawangan ni, kerana tuan-tuan nak transfer undi yang mana dulu menyokong BN, nak transfer kali ni sokong Pakatan Harapan. Boleh? Pakatan! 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 Barisan! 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 Tahulah boleh tuan-tuan. Sesedara kita dalam satu pilihan raya negeri, dan di sini negeri Pulau Pinang. Tetapi di sebelah sana hari ini tuan-tuan setiap hari meratib. Dia kata kalau kita boleh menang pilihan raya di 6 buah negeri ini, kita akan tukar Perdana Menteri. Perdana Menteri yang berasal daripada Pematang Pau ni sesedara, mereka nak tukar, nak gantikan Din Tumpu. Kenal Din Tumpu? Tuan-tuan kenal tak Din Sembap? Lebih kuranglah orang yang sama tuan-tuan. Dulu nama dia Tan Sri Mahyudin Yassin. Hari ini nama dia dah bertukar menjadi Mah Yadi. Saya nak beritahu tuan-tuan, na'uzubillah min zalik, kalaupun kita kalah ke semua 6 buah negeri ini tuan-tuan, Perdana Menteri tidak akan bertukar. Kenapa Perdana Menteri tidak akan bertukar saudara? Kerana hari ini Datuk Seri Anwar diberikan mandat sebagai Perdana Menteri oleh 148 ahli parlimen tuan-tuan. 148. Daripada 222 ni, 148, 2/3 yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebelah mereka ni ada berapa tuan-tuan? Sebelah mereka ada 74 orang saja. Sesedara, 74 orang ini boleh
tak dia tukar kerajaan? Boleh. Tak boleh. Tidak boleh. Mereka cuba nak membolehkannya. Macam mana cara dia sesedara? Mereka awal bila mereka menang 73 kursi, belum menang lagi di apa ni, Padang Serat. Mereka baru menang 73 kursi, tuan-tuan. Mereka mulakan gerakan nak dapatkan kursi Perdana Menteri ini dengan mencuri orang daripada kita. Saudara tengok, itu sebabnya ada ayat sepotong ayat yang keluar. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makir. Kita lihat nafsu serakah Muhyiddin nak mendapat jadi Perdana Menteri ini. Mereka gunakan duit sehabis baik. Duit yang dia sapu, duit jana wibawa, program cukup cantik untuk kaum Bumi Putra. Last kali dapatkan orang Cina, tokek Cina. Yang pergi collect duit pun ialah tokek Cina daripada Pagu, kawan kepada Muhyiddin, yang hari ini sudah pun ditangkap. Orang yang sama, tuan-tuan, adalah orang yang telah menerima 1.3 juta ringgit bagi pihak Muhyiddin dalam kes UKSB. Cuma bezanya, tuan-tuan, bila Mahathir terima 2.6 juta ringgit, tidak ada pendakwaan terhadap dia kerana dia dituduh sebagai hanya menerima apa yang dipanggil sebagai dana politik. Bila Muhyiddin terima 1.3 juta, ianya dipanggil dana politik. Bila Isyamuddin Hussein terima, ianya dipanggil dana politik. Bila Syafi'i terima, ianya dana politik. Tapi bila Datuk Zahid terima, ianya rasuah. Nampaklah, tuan-tuan, beza. Sesara, bukan setakat duit jana wibawa mereka sapu. Bila mereka daruratkan negara, sesara, mereka belanjakan lebih 600 bilion ringgit. Ketika dia nak dapatkan 600 lebih bilion ini, tuan-tuan, daripada kajian yang dibuat oleh pihak SPRM Siasatan, 92.5 bilion, tuan-tuan, datangnya daripada perbelanjaan kerajaan itu sendiri. Yang lain ni daripada duit KWSP, duit itu, duit itu. Maka setelah disiasat, didapati punca macam mana SPRM siasat ini, bukan kerana baik pihak PH ke pihak BN ke membuat laporan polis. Tak ada. Puncanya kebodohan mereka juga. Sebab apa saya kata puncanya kebodohan mereka? Kerana bila ada kuasa, tuan-tuan, mereka salah gunakan kuasa ni. Kemudian duit yang mereka dapat ini, mereka gunakan sehabis baik untuk merasuah pengundi-pengundi sampai ianya dilakukan secara terang-terangan. Semua video yang mereka bagi pengundi, baik yang bagi RM150, bagi RM350, yang dia bagi dekat Pagoh mungkin tak keluar, yang kat Larut sampai RM1,000 tak keluar. Tetapi bila ada siasatan pihak SPRM, 90 orang, tuan-tuan, yang menerima duit daripada Perikatan Nasional setuju beri keterangan. Selepas 90 orang setuju beri keterangan ini, saudara, lebih kurang 10 orang yang memberikan dana kepada Parti Bersatu Perikatan Nasional telah tampil setuju bagi keterangan kepada pihak SPRM. Barulah terbongkar, saudara, duit yang diterima oleh Wang Saiful Wan Jan. Baru terbongkar duit yang diterima oleh naib ketua ataupun timbalan ketua Bersatu Adi Kepung, iaitu saudara Adam Radlan, yang merupakan sepupu kepada apa ni, menantu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Barulah terbongkar penglibatan Tan Sri Muhyiddin Yassin, penglibatan toke daripada Pagoh tadi. Puncanya mereka melakukan rasuah berskala besar kepada rakyat Malaysia yang tak pernah berlaku dalam sejarah Malaysia. Semuanya dirakam, sampaikan ada majlis angkat sumpah. Belum lepas pilihan raya, dah ada majlis angkat sumpah. Cuma beza dia, wallahi saya undi PAS, tuan-tuan. Tapi ditakdirkan Allah Ta'ala, mereka merasuah pengundi. Walaupun mereka rasuah pengundi, walaupun mereka menghasut, dia kata undi PAS masuk syurga, undi BN, undi PH masuk neraka. Saudara, macam-macam strategi yang mereka gunakan, macam-macam fitnah yang dilemparkan baik pada Datuk Zahid, Datuk Najib dan rakan-rakan yang lain. Mereka menang
74 kursi tuan-tuan. Tapi boleh tak ada perintah tuan-tuan? Boleh tak boleh? Boleh. Tak boleh. Sebab apa mereka tidak boleh perintah tuan-tuan? Kerana sesedara mereka merancang, tetapi Allah Ta'ala pun ada perancangan dia. Dan perancangan Allah sesedara lebih hebat daripada perancangan manusia ciptaan dia. Betul tak betul tuan-tuan? Buatlah apa saja kekotoran untuk menang pilihan raya. Bila Allah kata kamu tidak akan berkuasa, kamu tak berkuasa. Jika itu tuan-tuan, dia dah merasa nikmat bila dapat kuasa sebagai Perdana Menteri tuan-tuan. Ianya telah mengaburkan mata. Dia rasa nikmat dengan kuasa yang dia ada. Dia boleh daruratkan negara. Bila dia rasa kursi dia tak selamat, macam mana nak selamat tuan-tuan? Dia diangkat menjadi Perdana Menteri oleh 114 orang yang buat kerajaan pintu belakang. Ingat lagi tuan-tuan, 114 orang ini, kerajaan ini stabil ataupun tidak? Tak stabil. Bila orang nak buat undi tak percaya, bila tak puas hati dengan dia, cepat-cepat dia buat darurat. Kenapa dia buat darurat? Kerana dia nak elakkan daripada kerajaan tumbang. Tetapi ketika itu sesedara, rakyat kita menderita. Ramai di antara kawan-kawan kita nak hidangkan nasi, nak hidangkan lauk pada anak beranak mereka pun tak boleh. Betul tak betul? Ramai yang hilang pekerjaan, ramai yang jatuh susah. Kita di lockdown bukan 2 minggu seperti negara-negara lain, bukan 1 bulan seperti negara-negara tertentu. Tetapi kita di lockdown tuan-tuan 18 bulan, sekejap buka, sekejap tutup, sekejap buka, sekejap tutup. Sehingga ada yang mengharapkan duit KWSP untuk memulakan semula perniagaan bila bisnes dibuka balik. Sehingga ada bila duit yang dipinjam daripada, yang dikeluarkan daripada KWSP tidak mencukupi, mereka terpaksa pinjam dengan Along. Bila dah mula berniaga, dah cantik sesedara, tiba-tiba lockdown balik. Sekejap PKP, sekejap PKPD, sekejap PKPP. Akhirnya tuan-tuan, duit yang dipinjam dengan Along tak boleh dibayar sesedara. Bila Along kejar, sesedara, ramai yang takut dengan Along, ramai yang tak boleh tahan dengan Simbah Cat, ramai yang tak boleh tahan dengan ancaman Along. Sesedara, zaman pemerintahan Muhyiddin Yassin, Malaysia berada dalam zaman kegelapan kerana 143% tuan-tuan peningkatan jumlah orang yang bunuh diri. Tuan-tuan masih ingat ataupun tidak? Hari ini dia kata kerajaan ini gagal, gagal kepala otak. Dia lupa zaman dia. Bukan kerajaan gagal, rakyat sengsara. Betul tak tuan-tuan? Tuan-tuan, hari ini masih meratib nak tukar kerajaan. Saya nak beritahu sesedara, kalau ketika itu dia berjaya membentuk kerajaan dengan mencuri 10 orang wakil rakyat kita tuan-tuan, dan kemudian dia menghantar Isamuddin Tun Hussein naik private jet pergi berjumpa dengan Abang Johari di Sarawak, menipu Abang Johari. Kononnya BN sudah bersedia untuk menyokong Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Tuan-tuan, kalau ketika itu dia berjaya bentuk kerajaan, sudah ada akta anti lompat parti di mana ahli parlimen tidak boleh dicuri seperti sebelum ini menggunakan scheme of things dengan tawaran ganjaran, dengan tawaran jawatan. Zaman mereka tuan-tuan, mereka sudah pun membentuk kerajaan 115 orang, hanya lebih satu daripada zaman dulu tuan-tuan, 114 orang. Itu sebabnya saudara, hari ini saya nak beritahu tuan-tuan, walau apa pun mereka buat tuan-tuan, kita 30 orang ahli parlimen daripada kerajaan perpaduan daripada Barisan Nasional, kita apa juga keputusan yang bakal dikecapi dalam tempoh pilihan raya 6 buah negeri ini berlangsung tuan-tuan. Kita daripada UMNO khususnya, kita tetap kekal solid bersama dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Zahid Hamidi sebagai Presiden UMNO. Setuju? Kalau UMNO pun dia tak boleh dapat 30 kursi, khususnya 26 daripada UMNO ini tuan-tuan, macam mana dia nak bentuk kerajaan baru? Saudara, na'uzubillah min zalik, kalaupun dia dapat 30 daripada UMNO ini saudara, dia masih ada cuma 104 kursi. Boleh perintah ke tak boleh?
Sabah daripada GRS dapatlah 6, dia baru dapat 110 kursi. Kalau dia tarik daripada muda satu orang tu pun, dia baru dapat 111 kursi. Boleh tak dia tarik daripada GPS, tuan-tuan? Tak boleh, saudara. Kerana ketika peringkat awal GPS ditipu, tuan-tuan. Pada ketika itu saya nak beritahu dengan saudara, pada ketika itu 8 ahli parlimen GPS yang datangnya daripada geng-geng Dayak ini, tuan-tuan, mereka membantah kerjasama GPS dengan Perikatan Nasional kerana dalam itu ada PAS. Itu sebab saya nak beritahu, tuan-tuan, kedudukan Dato' Sri Anwar sebagai Perdana Menteri tidak boleh diganggu-gugat. Tidak boleh diganggu-gugat sehingga pilihan raya umum yang ke-16. Ini pasti, tuan-tuan. Dan pada 12 hari bulan ini, saya minta sahabat-sahabat di bumi Pulau Pinang ini, kita pastikan mereka akan kecewa sekali lagi. Boleh? Dan itu akan berlaku, saudara, sekiranya tuan-tuan menghantar isyarat yang jelas dengan mengundi calon-calon daripada Barisan Nasional dan calon-calon daripada Pakatan Harapan. Boleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bagi satu tepukan gemuruh.